Berikutan kejadian rakaman video tular membabitkan Esko Pertanian, Pembangunan Usahawan dan Industri Asas Tani Negeri Nur Hizam Hassan Bakti yang dilakukan seorang pengayuh beca Rabu lalu. Pihaknya telah mengadakan satu perjumpaan bersama media dan wakil pengayuh beca bagi mengulas isu terbabit. Nur Hizam dalam kenyataannya menjelaskan, beliau sebelumnya dijemput seorang wakil peniaga ke Menara Taming Sari bagi membincangkan permasalahan di kawasan itu. Namun, didatangi seorang penarik beca yang melontarkan tomahan dan cuba melakukan provokasi terhadap beliau. Sehubungan itu, Nur Hizam membuat laporan di Balai Polis Bandar Hilir bagi menjaga imej kerajaan negeri serta kempen Tahun Melawat Melaka 2019 akibat penularan rakaman video tersebut. Mana mungkin saya seorang ahli esko nak mengeluarkan perkataan yang semacam itu. Niat saya nak membantu. Sedangkan pada malam tu saya turun untuk membantu ke peniaga di Taming Sari. Tapi bila persatuan beca ni ataupun budak beca jumpa dengan saya, saya terima juga aduan tersebut. Jadi di sini berlakulah sedikit percakapan. Jadi saya bercakap dengan dia, kenapa percakapan saya dari awal tu kamu tak rakam? Tiba-tiba kamu muncul dari belakang dan mengambil perkataan yang kamu sendiri cakap, bukan saya cakap. Tak sekolah tu saya tak cakap. Jadi saya cakap, buat sini kamu, mai sini kamu, itu pun dia rakam. Okay, saya memanggil dia tujuan untuk penerangan dan memberi nasihat kepada beliau. Tetapi nasihat saya itu tak diterima, diulangi lagi perkataan katanya, saya kata orang beca tak sekolah. Saya tak cakap semacam itu. Na'udzubillah, saya tak cakap. Beliau bercakap demikian bagi menolak fitnah yang dilontarkan dalam perjumpaan bersama media dan wakil pengayuh beca di bilik mesyuarat Memorial Kemerdekaan Bandar Hilir. Dalam pada itu, Nur Hizam merancang mengadakan satu kursus jangka pendek dan motivasi bagi memberi pendedahan kepada pengayuh beca tentang sejarah Melaka sekaligus menjadi duta kecil pelancongan negeri kepada pelancong yang hadir. Tambah beliau, satu badan koperasi beca harus ditubuhkan bagi tujuan menjaga kebajikan pengayuh beca selain menyalurkan bantuan yang memberi manfaat kepada mereka. Saya mohon agar dapat menubuhkan koperasi beca. Baiknya jika mereka tubuhkan koperasi beca ni, banyak manfaat yang saya boleh salurkan melalui koperasi. Kerana koperasi di bawah portfolio saya, insyaAllah saya akan membantu secara total ataupun secara relatif saya. Ini tanggungjawab saya.